Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan mari kita lihat apakah perkara menarik dalam arena teknologi sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran peranti Oppo yang berlangsung di Singapura baru-baru ini membawakan dua peranti baru iaitu Oppo N3 dan R5. Seperti Oppo N1 sebelum ini, Oppo N3 turut mengekalkan sokongan kamera berputar yang mana kini dipertingkat kepada sensor 16MP serta kebolehan berputar secara automatik. Melengkapkan lagi peranti ini, ia turut hadir dengan sokongan sekuriti melalui pengimbasan cap jari dan fungsi pengecasan pantas VOOC yang kini membolehkan peranti dicas sehingga 75% dalam masa kurang 30 minit. Selain daripada Oppo N3, mereka turut sama melancarkan Oppo R5 yang memfokuskan rekaan telefon pintar ternipis di dunia. Peranti ini membawakan ketebalan hanya 4.85 mm selain hadir dengan chip 8 teras Qualcomm 64-bit, skrin bersaiz 5.2 inci, kamera belakang 13MP dan sokongan pengecasan pantas VOOC. Minggu ini turut menyaksikan pihak Microsoft telah memasuki arena teknologi kesihatan dengan pengenalan Microsoft Band iaitu sebuah gelang tangan pintar yang dapat memantau gerakan pengguna. Ia membawakan rekaan dengan skrin untuk paparan data di samping boleh diintegrasikan dengan aplikasi Cortana pada Windows Phone. Bersama-sama dengan Microsoft Band, pihak gergasi ini turut memperkenalkan Microsoft Health yang mana ia ditawarkan untuk platform Android, iOS dan Windows Phone. Menurut pihak Microsoft, aplikasi ini boleh diintegrasi bersama jam tangan pintar Android Wear selain bekerjasama dengan Jawbone dan Runkeeper dalam usaha meningkatkan lagi keupayaan aplikasi ini. Motorola pada minggu ini telah menjadi milik penuh Lenovo setelah melalui pelbagai proses pengesahan daripada pihak berkuasa sebelum ini. Pengambil-alihan yang bernilai 2.91 bilion ini menjadikan Motorola beroperasi sebagai sebuah syarikat subsidiari Lenovo di samping akan terus memfokuskan kepada platform Android bebas daripada sebarang tema serta kemaskini pantas kepada pengguna. Pihak Sony pada minggu ini pula telah melancarkan kemaskini sistem software 2.0 kepada pengguna PlayStation 4 yang mana ia menyertakan beberapa fungsi baru seperti SharePlay. Melaluinya, ia membolehkan pengguna berkongsi permainan dengan rakan mereka sehingga 60 minit selain hadir dengan fungsi YouTube, sokongan tema serta memainkan fail media melalui USB. Pada arena teknologi tempatan, pihak Suruhanjaya Syarikat Malaysia telah memberi amaran kepada penjual atas talian iaitu denda sehingga RM5,000 jika nama dan nombor pendaftaran syarikat gagal dipaparkan dalam urusan jual-beli. Di samping itu, pihak Pos Malaysia juga telah mengeluarkan notis bahawa mereka tidak lagi menerima penghantaran powerbank ke Sabah dan Sarawak dari Semenanjung Malaysia bermula 1 November ini. Perkara ini dilihat selari dengan peraturan yang digunakan oleh IATA yang mana menyertakan bateri lithium adalah berbahaya untuk dikendalikan menggunakan mel udara. Turut tidak ketinggalan minggu ini, pihak Astro telah hadir dengan perkhidmatan memfokuskan radio, podcast dan audio yang dikenali sebagai Raku. Perkhidmatan ini ditawarkan secara khusus untuk pengguna Malaysia sahaja dan menariknya ia ditawarkan secara percuma oleh semua pengguna. Selain itu, YouTube telah menyertakan sokongan paparan video dalam bentuk 60 frame per second menjadikan video-video seperti permainan dan video yang mempunyai pelbagai aksi boleh dilihat dengan lebih pantas dan jitu. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amanz. Jangan lupa layari laman amanz.my untuk pelbagai berita lanjut dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amanz. Yosh!